Okey. Tajam. Abang cek yang orange. Orange yang, yang betul-betul orange color dia. Ya. Ah, ah, dia nice, nice. Ah. Lakit. Satu juga. Ah, okey. Then one yang jatuh bawah tu. Oh, tak nak lah. Boy. Eh, sudah lah. Dia kata take one tadi. Awak dah take two lah. Dah, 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 dah. Cukup. Oh,